Parti Gagasan Rakyat Sabah, Gagasan Rakyat, belum menerima sebarang permohonan daripada Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN bebas untuk menyertai parti tersebut. Ketua penerangannya Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata tiada borang keahlian baharu yang diterima daripada mana-mana wakil rakyat parti lain ataupun bebas setakat ini. Menurut Nizam, semua ADUN yang keluar parti warisan baru-baru ini tiada memohon untuk menyertai Gagasan Rakyat. Pihaknya hanya mendapat maklumat bahawa mereka yang keluar warisan itu hanya menyokong kepimpinan kerajaan negeri di bawah Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noor. Jelas beliau, mereka menjadi ADUN bebas yang mesra kerajaan negeri dan ketiga-tiga wakil rakyat berkenaan bebas memilih menyertai mana-mana parti mengikut persetujuan masing-masing. Hajiji, alam mana?